Kopi sanangan miyang doho isalbin sa ni Dabar BDTV, Totuong Dupaino. Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB dilaksanakan di seluruh Sabah. Perkara itu dinyatakan Menteri Kanan Keselamatan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob dalam sidang media petang tadi. Mengambil kira kes-kes peningkatan dan penularan yang berlaku. Sidang khas MKN hari ini telah bersetuju membuat ketepatan, membuat ketetapan untuk melaksanakan PKPP Ataupun Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat Di keseluruh negeri Sabah Berkuat kuasa jam 12.30 malam ini Sehingga 26 Oktober 2020 Jadi kalau dulu kita membuat PKPP Di beberapa daerah tapi keputusan hari ini ada pergerakan meningkat kepada peningkatan yang berlaku di Sabah, seluruh negeri Sabah. Maka mesyuarat memutuskan PKPB seluruh negeri Sabah. Beliau turut mengumumkan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan Bersasar PKPDB di Felda Umas Tawau bermula tengah malam ini sehingga 26 Oktober melibatkan 17549 penduduk ekoran peningkatan kes COVID-19 di kawasan berkenaan. Oleh itu, sidang hari ini bersetuju untuk melaksanakan perintah kawalan pergerakan diperketat ataupun PKPD secara bersasar di Felda Umas yang akan berkuat kuasa jam 12.30 tengah malam ini, 12 tengah malam ini iaitu 13 Oktober sehingga 26 Oktober 2020. PKPD ini akan melibatkan 800 buah rumah dengan seramai dengan penduduk seramai 17549 penduduk di kawasan tersebut. Dengan pelaksanaan PKPD ini, semua penduduk dikehendaki memenuhi SOP yang ditetapkan Antaranya, semua penduduk tidak dibenarkan keluar daripada rumah masing-masing. Sabah mencatatkan dua kes kematian dan 291 kes positif baru COVID-19 hari ini. Dua kes kematian itu dilaporkan di Hospital Tawau melibatkan seorang wanita berusia 85 tahun yang mempunyai latar belakang penyakit darah tinggi jantung dan paru-paru kronik. Satu lagi kes kematian dilaporkan di Hospital Tuaran membabitkan seorang wanita berusia 48 tahun. Satu kluster baru turut dikenal pasti iaitu kluster kolong di Keningau secara keseluruhan setakat ini 522 orang anggota pelbagai kategori dan petugas kesihatan skim kekhidmatan telah digerakkan ke Tawau, Lahad Datu, Sempurna dan Kota Kinabalu. Ini ada, adalah sama ada dalam, secara dalaman di negeri Sabah ataupun daripada negeri-negeri negeri yang lain. Jadi dalam masa yang terdekat kita akan menghantar 11 orang lagi pakar perubatan iaitu tiga pakar klinikal dan lapan pakar perubatan dan beberapa lagi orang pegawai perubatan yang lain jadi kita akan melihat kawasan uh, uh, tertentu yang keperluan dan sebelum kita meng, uh, menggerakkan petugas-petugas uh, kita iaitu pakar-pakar kita, pegawai perubatan kita dan jururawat ke tempat-tempat uh, yang memerlukan uh, bantuan uh, uh, petugas. Perjuangan petugas barisan hadapan dalam memerangi pandemik COVID-19 di Sabah kini mencapai tahap kritikal. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Norhisham Hisham Abdullah menyifatkan perjuangan petugas barisan hadapan dalam menentang pandemik COVID-19 di Sabah kini mencapai tahap kritikal. Beliau berkata beberapa strategi dan pendekatan akan diambil untuk memutuskan rantaian penularan wabak berkenaan di negeri ini. Strategi itu adalah berdasarkan kepada pemantauan komuniti, pengesanan kontak dengan mencari menguji, mengasing, dan merawat semua individu yang dijangkiti. Serta memutuskan rangkaian jangkitan seterusnya dengan memperketatkan sempadan negeri dan daerah. Dr. Nur Hisham berkata demikian menerusi hantaran Twitter hari ini. Semalam, Kementerian Kesihatan melaporkan 561 kes baru di negara ini dengan Sabah mencatatkan jumlah tertinggi sebanyak 488 kes. Sementara itu, Jabatan Kesihatan Sabah memaklumkan kemah di Perkarangan Jabatan Kecemasan dan Trauma Hospital Queen Elizabeth bertujuan untuk saringan COVID-19. Kemah berkenaan dikaitkan dengan masalah ketiadaan katil di hospital itu seperti yang tular di media sosial sejak Sabtu lalu pengarahnya Datuk Dr Christina Rundi melalui kenyataan media di Facebooknya memaklumkan hampir kesemua hospital dan klinik kesihatan di Sabah membuka kemas saringan sama ada di jabatan kecemasan atau jabatan pesakit luar bagi mengasingkan pesakit yang mengidap penyakit berjangkit menurutnya dalam usaha menangani COVID-19 yang kian meningkat jabatan kesihatan Sabah akan mengambil tindakan sesuai bagi memastikan pesakit COVID-19 mendapat rawatan yang optimum. Dalam perkembangan berkaitan, Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Sri Masidi Manjun berkata, 16 bangunan kerajaan di Sabah dijadikan sebagai ward hospital tambahan, manakala 7 hospital kerajaan sedia ada ditukar sebagai hospital COVID-19. Langkah itu bagi membendung penularan COVID-19 yang semakin meningkat di negeri ini. Bakul makanan diagihkan kepada penduduk di enam daerah di Sabah hari ini. Kerajaan negeri akan mengagihkan bakul makanan kepada penduduk di enam daerah di Sabah bermula hari ini. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Sri Panglima Masidi Manjun berkata, Bakul makanan itu diagihkan kepada penduduk di Kota Kinabalu, Putatan, Penampang, Sandakan, Tuaran dan Papar hari ini. Beliau berkata, sebelum ini kerajaan negeri telah mengagihkan bantuan bakul makanan kepada penduduk yang terkesan di daerah-daerah yang terlibat dengan pelaksanaan perintah kawalan pergerakan diperketatkan bersasar (PKPDB) sejak 9 Oktober. Sehingga kini sebanyak 5.134 bakul makanan telah diagihkan di Lahadatu, Semporna, Kunak dan Tawau. Katanya, kerajaan negeri juga menerima bantuan bakul makanan pada 10 Oktober daripada kerajaan persekutuan berjumlah 6,300 untuk daerah Kunak, Semporna, Lahadatu, Sandakan, Tawau dan Kota Kinabalu yang diselaraskan Jabatan Kebajikan Masyarakat. Menurutnya, keutamaan agihan bantuan bakul makanan adalah untuk dua kategori iaitu penduduk yang terjejas di kawasan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB dan keluarga yang tidak boleh keluar rumah atas arahan perintah kuarantin rumah. Masjidi berkata, bagi menyokong perkhidmatan perlu di kawasan PKPB, Kerajaan negeri melalui Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan telah memberi kebenaran beroperasi kepada 21 bengkel kenderaan, 17 bengkel motosikal, 25 kedai perkakasan dan 23 kedai perkakasan elektrik. Bilangan ini akan ditambah sekiranya ada keperluan mendesak. Pembinaan menara telekomunikasi di Pitas akan dipercepat. Pembantu Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, Datuk Sri Rudi Awah akan membantu Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, SKMM, dalam mempercepatkan pembinaan 13 menara baru yang akan didirikan di daerah Pitas. Beliau berkata demikian selepas menziarah Kampung Mangkapon Pitas semalam, berikutan video tular yang menunjukkan penduduk kampung menggunakan pelbagai kaedah kreatif ...untuk mendapat liputan jalur lebar. Menurut Rudy, beliau akan membantu... ...mempercepatkan pembinaan menara-menara di daerah ini... ...agar rakyat dapat menikmati liputan internet yang lebih baik. Di bawah pelan gentian optik dan kesaling hubungan negara... ...NFCP1, sebanyak 50 menara telekomunikasi baru... ...akan didirikan di Sabah. Daripada jumlah tersebut... 13 menara baru akan didirikan di Pitas. Menurut SKMM, Kampung Mengkapon telah dikenal pasti sebagai salah satu lokasi untuk pembinaan menara berkenaan. Seorang warga emas rentung dalam satu kebakaran di rumah murah Kepayan tengah malam tadi. Seorang lelaki warga emas ditemui rentung, manakala dua beranak termasuk seorang kanak-kanak lelaki melecur dalam kebakaran membabitkan dua rumah satu tingkat di lorong Patumat 7, rumah murah Kepayan, tengah malam tadi. Dalam kejadian kira-kira jam 12 tengah malam, mangsa Liu Han Chong berusia 65 tahun ditemukan rentung di dalam tandas tingkat atas salah sebuah rumah yang terbakar. Manakala dua lagi bangsa kanak-kanak lelaki berusia 3 tahun dan ibunya 32 sempat menyelamatkan diri. Menurut jurucakap Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Sabah, pihaknya menerima panggilan berhubung kejadian itu pada jam 12.24 tengah malam. Seramai 31 anggota bersama jentera dari Balai Bomba dan Penyelamat Kota Kinabalu dikejarkan ke lokasi kejadian. Api berjaya dikawal pada jam 1.28 tengah malam dan operasi ditamatkan sepenuhnya pada jam 2.56 pagi. Mayat mangsa diserahkan kepada polis untuk tindakan lanjut. Punca dan anggaran kerugian masih dalam siasatan. Topinai hingga kepada Khabar TV, Totoong Rubino, Yohui Hui Salvinusarevon Konsiko.